Kembali dalam Ismio Channel, kali ini dalam segmen soundbar. For the first time aku akan review tentang speaker ataupun soundbar ataupun headphone. Dan ini merupakan soundbar jenis HDS20R by Sony, iaitu jenis cinema soundbar home theater system. Soundbar ini mengandungi banyak speaker yang korang boleh tengok sini, dan G-SIM-nya agak berat juga. Pemasangan begitu senang, hanya perlu connect kepada soundbar, which is dia sudah sediakan beberapa jenis color, ada 6 color untuk di connect kepada semua yang diperlukan. So bila korang purchase kepada di soundbar, korang akan dapat kotak yang sebegini rupa. Di sini aku ingin bagi tahu, soundbar ni support sehingga 5.1 real surround sound, tetapi tidak mempunyai Dolby Atmos yang berharga sekitar RM1,500 hingga RM3,000 begitulah. Tapi kelebihannya ialah dia menggunakan 400 watt of system. Kebanyakan soundbar jenis yang harga sekitar RM800 macam ni, dia punya watt kadang-kadang maksimum sampai 300 watt, ada yang dalam sekitar 150 hingga 300 watt untuk firing up dia punya power system. Tapi pada Sony ni, bagi aku satu kelebihan iaitu menggunakan 400 watt dan juga 5.1 real surround sound. So kita akan unboxing dan juga tengok dia punya bass serta surround sound. Mari kita unboxing this soundbar. Pertama sekali, korang akan dapat manual book, warranty card dan cara untuk pasang, remote control, AAA battery 2 biji by Sony, optical cable for sound, dan juga 2 pin power. So untuk penggunaan optical cable tu, aku tidak berapa prefer untuk gunakan lah. Jadi better gunakan HDMI ARC yang tidak tersenarai di dalam box ini, jadi korang perlu membeli HDMI yang sesuai. Pada controller ni, korang boleh tengok di mana korang boleh tekan input, power button, auto sound, standard, cinema, music, voice, input, plus minus, plus minus button yang ada pada manual book. Memang complete untuk cara menggunakannya. Next button dan serta untuk bass button ataupun volume utama dan juga subwoofer. Berat soundbar 2 kg, desainnya memang sangat-sangat elegan, cantik, kemas, dan di atasnya menggunakan macam jenis high quality material plastik begitu. Bahagian hadapan pula wire mesh steel. 2 rear speaker yang membantu untuk menjadikan 5.1 surround sound. Kabelnya 6 meter panjang. Woofer seberat 6.9 kg dan amplifier type digital amplifier serta S-Master 5.1 channel. Audio output input, analog, stereo mini USB, type A, FAT32 ataupun NTFS. Serta boleh menggunakan Bravia Sync, HDMI CEC, HDMI ARC. Dan korang boleh dengar lagu directly menggunakan Bluetooth function serta choose the perfect setting untuk korang punya cinema. Ia menggunakan Dolby Digital Technology. Enjoy dramatic high quality surround sound from 5.1 separate audio channel with Dolby Digital. Cara untuk setup memang sangat mudah, korang just pilih mana satu yang sesuai dengan TV korang. Macam aku menggunakan HDMI ARC ke TV, tapi HDMI tersebut perlu dibeli separately. Untuk pasang soundbar dan speaker, just follow color coding yang telah disediakan dan pasang sahaja power input pada 2 pin ini. Selesai setup tu, barulah korang boleh pergi kepada korang punya TV ataupun Bluetooth ataupun menggunakan USB untuk enjoy korang punya music ataupun movie. Dan berdasarkan ini, korang boleh pilih setting yang paling sesuai seperti auto, standard, cinema, music ataupun voice, di mana dia akan enhance voice tersebut berbanding bass. Dan korang boleh adjust kepada dia punya volume, subwoofer ataupun volume kepada overall soundbar serta rear speaker. Tapi sayangnya rear speaker itu tidak boleh di adjust. Pada TV korang, korang perlu pergi kepada menu, setting, choose sound, lepas tu pergi kepada sound mode setting, tengok kepada wall mount setup ataupun tidak. Sesudah itu
baru pergi back. Dan pilih kepada speakers. Dan pilih kepada ARC sekiranya korang menggunakan HDMI ARC. Dan pada output tu sama ada menggunakan auto ataupun Dolby Digital. Next, the left rear. You'll hear a slightly battered and bruised baseball fly past your right ear. As a cloud of debris blooms, and shards of glass trail overhead. Just before gravity takes hold. Sebagai konklusinya, adakah patut korang? Okey, untuk pros and cons yang aku boleh bagi tahu tentang speaker soundbar ni selepas seminggu aku try untuk bermain ni, in term of installation memang sangat-sangat mudah. Kedua pula, dia mempunyai 5.1 real surround sound, yang itu aku puji sikit. And then dia punya 400 watts tu memang bass dia sangat-sangat kuat. Maksudnya di sini bukanlah kuat seperti yang terlalu bassy sangat lah, tapi dia boleh kontrol mengikut music ataupun video tersebut supaya suara orang serta suara action tu disamakan, balance lah. Maksudnya kebanyakan yang aku try lah sebelum ni yang jenama Sonic Gear, bila bass dia terlalu kuat sampai suara orang bercakap tu tidak kedengaran langsung. So ini merupakan salah satu kelebihan dia. Tapi cons dia yang pertama ialah dia tidak mempunyai sebarang Dolby Atmos surround sound dan juga DTS:X surround, which is benda tu memanglah dengan harga RM800 memang korang tidak akan dapat that kind of quality, melainkan korang invest kepada macam JBL True Wireless ataupun HTX 8500 ataupun kepada mana-mana macam Samsung, LG, JBL, Sony, Harman Kardon yang berharga sekitar RM1500 hingga RM3000, barulah korang dapat feel dia punya Dolby Atmos Surround Sound serta DTS:X. Kalau korang menggunakan yang jenis sistem ini, korang boleh menikmati dia punya 5.1 surround tu tapi tidak kepada Dolby Atmos kerana dia input dia ni sampai Dolby Digital begitulah. Yang kedua cons dia iaitu kepada race speaker dia ni kena betul-betul dekat dengan korang punya badan di belakang. Kalau korang letak jauh daripada tempat korang, memang kurang dengar dia punya speaker tu. Maksudnya di sini kalaulah boleh kita control dia punya overall speaker tu, mana satu kita ingin kuatkan, mana satu equalizer yang kita ingin betulkan, which is bagi aku benda tu memang sangat-sangat penting lah kalau boleh control, di mana aku boleh control race speaker tu untuk firing lagi kuat daripada standard yang dia punya speaker ni jenis auto. Aku bukanlah Sony punya fanboy pun, tapi yang aku boleh katakan in term of quality wise dalam mana-mana speaker Sony ataupun kamera Sony ataupun jenis headphone earphone tu boleh aku puji juga, disebabkan dari segi headphone wireless pun aku menggunakan produk by Sony juga, sebab aku tahu in term of Sony ni walaupun harga dia agak berpatutan untuk dimiliki dengan quality yang di berikan. Sekiranya kalau korang ada sebarang komen untuk dibagi tahu which is soundbar yang lagi better dengan price range di bawah RM800, just comment down below dan thank you very much for watching.